Soalan seterusnya. Apa hukum bila saya berniaga barang yang ada harga tapi beli dengan harga murah? Contoh beli Vespa 100 tapi jual 5,000. Adakah dikira riba? Ha. Dia beli Vespa 100 ringgit, lepas tu dia jual 5,000. Ha. Jawabnya, barang yang telah ditetapkan harga oleh pemerintah tak boleh lebih. Umpamanya minyak RM1.80, maka tak boleh jual lebih. Faham? Ataupun katakan gula RM2, tak boleh jual lebih. Barang yang kedua, barang yang keperluan orang tapi tidak ditetapkan harga oleh pemerintah, maka tengok kalau maknanya tambang kita lebih, kita lebihkan akan jualan kita. Barang yang ketiga, barang bukan penting untuk manusia, macam Vespa. Kalau kita tak beli Vespa, demang tau. Kita tak naik Vespa, kita beli motor lain boleh tau. Boleh, semata-mata hobi. Bila hobi, kau pandamu nak beli berapa-berapa pun. Macam mata cicing. Kita beli di Burma, RM1 sebutir. Balik sini, orang tu beli RM1,000. Kau pandai dia, siapa suruh dia nak beli RM1,000? Nak? Haa. Jadi kalau beli Vespa 100, orang bawa buruk, bawa rumah orang, takkan jual RM5,000. Mesti dibaiki dulu tak? Order ni dengan starter, dengan tu, burung-burung layang sekor duduk tak magak depan. Tak? Ezoh pula tubik naik, kau tubik metal naik, kau atas pala Ezoh. Tak? Haa. Belakang ada tiang apu pula, lapu cermin pula ni. 15 macam ke ekor merok. Tak? Habis 5, 3, 4 ribu, ambil untung 1,000. Tak ada masalah waktu. Pasal kau tak beli pun tak apa. Ne? Haa.